wabarakatuh. Tajuk cerita saya pada hari ini ialah lima sahabat rimba, iaitu sang buaya, sang monyet, sang gajah, sang kancil dan sang rusa. Mereka hendak mencari makanan di sebuah hutan. Wahai rakan-rakan sekalian, apalah terpaksa mencari makanan. Makanan yang kita simpan pun hampir habis. Bagaimanakah kalau kita berlima pergi ke sana? Tentu banyak makanan yang boleh kita makan. Ikut. Kami ingin meminta bantuan kamu. Bolehkah sang buaya? Marilah kita ikut laluannya agak cetek. Tentu sang gajah boleh berenang dan menyeberang bersama-sama. Sang monyet tentu boleh duduk di atas sang gajah. Dengan tukang monyet, kalau tak nyawa kita yang akan layak. Begitulah ceritanya. Pengajarannya ialah kerjasama adalah satu kepentingan untuk merapatkan